Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati innaka la tukhliful mi'ad. Alhamdulillahil qail A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Faya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya.
Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Para Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita langsungkan khutbah kita, sama-samalah kita renung bahwasanya kita lagu manakah dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mimbar berdoa, moga kita bersama dalam mukmin yang sejati. Amin ya rabbal alamin. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, hari ini kita adalah hari yang ke-11 Ramadan. Saat ini kalau orang sapa sebelum pada kita nak mengkhutbah ataupun nak azan yang kedua, pihak AJK Masjid telah memberi peringatan, kata kita sekarang ni masih duduk di akhir hak tengah daripada bulan Ramadan. Bulan Ramadan dibagikan 3 bahagian. Bahagian pertama 10 awal, rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga bahagian tengah. Sekarang ni kita duduk ni 11 ni duduk tengah. Insya-Allah kita akan dapat maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi di pertengahan dalam sebut kata maghfirah. Oleh itu, mimbar menyeru kepada semua ahli masjid, ahli jemaah sekalian, bahwasanya kita memperbanyakkan istighfar dengan Allah Subhanahu wa taala. Minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab Allah Subhanahu wa taala orang yang amat pemurah sekali. Allah yang maha amat pemurah sekali. Oleh itu, kita selaku hamba banyakkan minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita telah dilakukan dengan upacara silap. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, kita sekarang saya sebut tadi kata masih dalam 16 bulan Ramadan. Masih kita menunaikan ibadat puasa bersama. Ibadat puasa ni, kalau kita kira, ya ibadat yang duduk dalai dah. Dalam pandangan saya, oleh itu bahwasanya ibadat puasa inilah yang paling harga sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan kerana kalau kita tak royak demo tak tahu kata kita buat apa. Tapi dengan sebab sekarang dan juga daripada awal-awal dah sebut kata bulan Ramadan difardukan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, iaitu berpuasa bersama. Sebab itu bagi mereka-mereka yang berpuasa dengan orang panggil dengan imanan wahtisaban, dengan bersungguh-sungguh taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ganjaran yang Allah taala bagi memang besar benarlah. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita berpuasa bukan karena mengikut kebanyakan orang lain. Kita berpuasa bukan karena budaya tahunan yang sekadar menahan lapar dan dahaga. Tetapi kita berpuasa kerana menurut perintah Allah Subhanahu wa taala dan mengharapkan keampunan dan keredaannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Maksudnya, barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan harap-harap dari Allah Subhanahu wa taala, akan dapat keampunan dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim, hadis sahih.
Ibadat puasa yang diwajibkan ke atas kita pada ketika ini merupakan salah satu dari kesempurnaan rukun yang membina Islam itu sendiri. Tidak sempurna keislaman seseorang sebagaimana rumah yang tidak sempurna tiang asasnya, maka runtuhlah ia dengan mudah-mudah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bunyal Islam ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamus shalah, wa ita'iz zakah, wa haji wa saumi Ramadan." Maksudnya, Islam dibina di atas 5 tiang. Syahadah la ilaha illallah dan Muhammadur Rasulullah. Mendirikan salat, memberikan zakat, haji bagi mereka yang puasa, dan juga puasa dalam bulan Ramadan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, oleh kerana ibadat puasa merupakan salah satu dari rukun Islam yang terpenting, maka setiap Muslim yang mukallaf wajib melaksanakannya berdasarkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dari surah Al-Baqarah ayat 183. Selain itu juga terdapat sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan tentang siksaan yang pedih sekali bagi sesiapa yang meninggalkan puasa. Diriwayatkan dari Abu Umamah Al-Bahili, beliau berkata, "Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika aku sedang tidur. Ada 2 orang lelaki yang datang kepadaku. Kedua-duanya memegang kedua lenganku. Kemudian membawaku ke sebuah gunung yang paling tinggi sekali. Keduanya berkata kepadaku, 'Naiklah.' Aku menjawab, 'Aku tidak mampu dengan sabak tinggi sangat.' Keduanya berkata, 'Kami akan memudahkannya untukmu.' Maka aku naik bukit itu tadi. Ketika aku berada di tengah-tengah gunung, di tengah bukit itu, tiba-tiba aku mendengar suara jeritan yang sangat kuat. Maka aku bertanya, 2 orang itu tadi tanya, seorang itu tanya kepada 2 orang yang bawa pergi tangan tadi, 'Suara apa itu?' Mereka menjawab, 'Itu jeritan penduduk neraka.' Itu adalah jeritan penduduk neraka. Kemudian aku dibawa, tiba-tiba aku melihat sekelompok orang digantung secara terbalik. Kaki hadap naik ke langit, kepala hadap ke bumi. Darah akan mengalir-ngalir dan juga rambutnya bertabur-taburan. Kemudian aku bertanya, 'Mereka itu siapa pula?' Mereka menjawab, 'Mereka ialah orang-orang yang berbuka puasa sebelum waktunya.' Itu siksa bagi orang yang tidak berpuasa. Orang yang tidak berpuasa, begitunya sakitnya, begitunya kuatnya siksaan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini riwayat daripada An-Nasa'i, Ibnu Hibban, Ibnu Khuzaimah, Al-Baihaqi, Al-Hakim, At-Tabarani. Peringatan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini menunjukkan betapa besarnya kewajipan ibadat puasa yang tidak boleh ditinggalkan tanpa sebab yang dibenarkan syarak. Maka oleh sebab itu kita tidak boleh membuat main-mainkan ibadat puasa yang sedang kita masih dalam 16 hari dah hari ni. Start daripada hari ni yang mana tak ada sungguh-sungguhlah. Bersungguh dalam sini mimbar berpesan kepada ahli jemaah sekalian bahwasanya
kita puasa kita ni dengan pakai segala-galanya, bukan sekadar lapar dan dahaga. Caci mencaci di antara satu sama lain, mengumpat, berbual-bual perkara yang tidak berfaedah, membuka Facebook yang membawa nafsu kita jadi ringai, jadi tidak ada kemanisan dalam ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Membuka messenger, membuka story, membuka segala-gala yang membawa kita kepada lalai. Itu juga membuat kepada puasa kita kurus, membuat kepada puasa kita tu hanya dapat boleh lapar dan dahaga. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatish syayatin." Maksudnya, tak kala datang bulan Ramadan, maka akan dibuka pintu-pintu syurga, akan ditutup pintu-pintu neraka, dan syaitan-syaitan digaring dengan rata yang paling besar sekali. Lepas tu dah buat kuasa malah lagi tu, itu adalah nafsu yang lekat pada diri masing-masing. Tapi yang nak membawakan kita kepada dapat kemanisan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sabar, bersungguh, dan juga sama-sama kacau mencari untuk membuat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sepertinya, bagaimanakah batal puasa? Kita tahu tak tahu? Kalau kita tahu dengan tak sebenar, kita kena cari. Cara cari banyak. Tanya orang yang paling tahu, tanyakan dalam sosial media pun ada. Oleh itu, bahwasanya kalau kita dapat mencari bersama, mudah-mudahan puasa kita dengan sempurna dan juga dapat ganjaran yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, kita masih nebelah dah, masih tarak, masih lapar sangatnya. Tiba-tiba siapa pukul lepas pada asar, iaitu pukul 4:30, seterusnya buka puasa. Bagi muda-muda, bagi kaum-kaum wanita, khususnya suami isteri kita, dan juga kita sendiri bersamanya, merantau, kau ni merantau, kau tu gi, kau ni, untuk mencari, nak mendayakan mulut dan perut kita bersama. Di sini juga, walaupun kita dahaga, lapar sangat, bila kita tengok tempat dia mau jual begitu pelbagai-bagai jualan, kita jangan rasa membazir. Bagaimana membazir? Kita hanya boleh makan satu perkara aja, kita beli sampai 2-3 perkara. Ya, kita beli banyak lebih pada mustahak kita. Kelik siapa kita kena juga. Itu adalah orang bazir. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wala tubazzir tabzira. Innal mubazzirina kanu ikhwanasy syayatin wa kana asyaitanu lirabbih kafura. Itu adalah ayat Quran menerangkan bahwasanya bagi orang yang mubazir adalah saudara syaitan. Syaitan tu adalah orang yang kufur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita, akhlak kita, kebudi pekertian kita, perbuatan kita semacam syaitan, kita adalah syaitan. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, kita tak berapa lama lagi, sekarang ni 16, masih lagi 4 hari kita nak menuju kepada 10 akhir. Di 10 akhir ni banyak ulama
dan juga sahabat Siti Aisyah sendiri buat perbincangan benar-benar lah, kata bahwasanya kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhir zaman ni ibadat kurang benarnya, ibadat terhadap Allah Subhanahu wa taala lemah benarnya. Tapi Allah Subhanahu wa taala kasihnya kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia ganti gan cepak bonus, yaitu dinamakan Lailatul Qadar. Dan juga ulama buat tadabbur, buat perbincangan dah. Siti Aisyah diri pun cerita bahwasanya insya-Allah Lailatul Qadar duduk pada 10 akhir Ramadan. Dan juga dalam 10 akhir Ramadan tu juga disepekkan pula bahwasanya ada pada malam ganji, malam lekhi 21, 23, 25, 27 dan juga 29. Tapi ditadabburkan dengan ayat suratul Qadar, kita tengok kalimah Lailatul Qadar. Di situ kalau kita ambil memberati bahwasanya kalau ada masa ya kita buat dengan kesimpulan. Tapi kalau kita tengok kalimah Lailatul Qadar tu mempunyai 27 nikmat dan juga rahmat. Oleh itu Lailatul Qadar bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan diadakan pada 27 Ramadan. Tapi walaupun ada sepik-sepik siapa-siapa tu, mimbar menyuruh sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, bahwasanya bersungguh kita untuk memburu orang panggil ataupun mencari malam Lailatul Qadar itu, kita dengan buat berupanya sama-samalah kita beriktikaf bersama di masjid, ambil sebanyak daripada 20, kita masuk 19 lagi molek, seru bersama insya-Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di dalam bulan Ramadan khususnya bagi waktu malam, dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Sesiapa yang menghidupkan dengan melakukan ibadat pada malam Lailatul Qadar dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran beserta keampunan, nescaya akan dihapuskan dosa-dosanya yang telah terdahulu. Subhanallah, kuatnya sekalinya. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, martabat orang yang mencapai fadilat Lailatul Qadar, martabat orang yang mencapai, orang yang boleh fadilat Lailatul Qadar, saya cuba ambil dalam kitab Imamul Bajuri, dalam kitab Hasyiah Al-Bajuri ala Fathil Qarib Al-Mujid. Dia berkata, dengan bermaksudnya, pepatah dia itu dalam bahasa Arab, dengan bermaksudnya setinggi-tinggi martabat menghidupkan malam Lailatul Qadar ialah bahwasanya seorang itu menghidupkan sekalian malam dengan segala macam-macam ibadat. Ambil semenjak daripada salat maghrib berjemaah, salat sunat qabliyah ba'diyah, salat isya qabliyah ba'diyah, dan seterusnya kepada tarawih, seru pada witir, seru pada tahajud, seru kepada banyak-banyak berbagai-bagai sunat lagi, dan juga membaca tilawatul Quran, dan juga berzikir bersama, selawat bersama. Kita berlaku macam tu adalah bagi Al-Bajuri kata bahwasanya mereka ini adalah bila boleh dapat dah setinggi-tinggi dapat ibadat dalam malam Lailatul Qadar. Dan juga pertengahannya, Al-Bajuri kata pertengahannya bahwasanya kita boleh dapat berjemaah bersama dalam waktu Isya dan juga berlaku ibadat bersama. Dan juga tanggal yang paling doeh sekali, boleh kita semaya Isya berjemaah, maya tarawih, maya witir,
azan kata nak semaya subuh. Bila Lailatul Qadar turun pada malam tu, kita boleh juga Lailatul Qadar. Tapi kata Imam Nawawi, dia kata bahawasanya orang nak boleh Lailatul Qadar yang Allah Ta'ala bagi. Seperti mana yang kita boleh dapat maklumat yang dulu-dulu sejarah, kata bahawasanya ada orang tani kita pernah dapat Lailatul Qadar, hasilnya ada air telaganya masalan. Itu adalah buat lagu tu hampa juga ibadat Lailatul Qadar dia tadi. Itu kata Imam Nawawi. Tapi bagi Bajuri yang paling do'eh sekali tu, boleh juga hasil dapat juga malam Lailatul Qadar, iaitu kita boleh semaya Isya berjamaah, tarawih, witir, azan kata nak semaya subuh berjamaah. Hasil dapat juga kita bagi kita. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, selepas pada selepas pada Lailatul Qadar, selepas pada kita puasa, tapi masa daripada daripada awal 1 bulan Ramadan hingga seterusnya, tapi kita ni pernah biasa daripada 10 dan juga dekat-dekat nak raya, iaitu kita kena ada zakatul fitrah. Oleh itu kepada walil amri orang-orang tua semua, ambil perhatianlah dalam zakat fitrah. Sama-sama kita tanya ke email dan juga AJK ahli jawatan kuasa masjid lah, kata bagaimanakah keluar zakat, dengan sebab zakat tu boleh menyucikan puasa kita, yang mana puasa kita luka, rusak, sakit. Oleh itu sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, apa yang kita dengar dalam khutbah ini, sama-samalah kita ambil perhatian dan juga beramal bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nashkuruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala kulli rasulin arsalahu Allahu bil huda wa dinil haq. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Allahumma anzilir rahmah was sakinah was salamata wal afiyah alal mu'minina wal mu'minin. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya Ghafur, ya Wadud, ya Hannan, ya Mannan, ya Zal Jalali wal Ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azima yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus shalah. Astaghfirullahaladzim.